Oh, sembarang gak aku. Yang kau banyak berapa? Fosi is for. Ah! Bang team no. Oh, okay. Oh, nice shot, nice shot. Kita tip dekat ni. Allah. Ramai weh, mana semua? Dah. Tu cuba on dia. Oh, oh. Oh, nice one. Okay, nice one. Okay, MP. Let's go. MP for item nature ni. Ini dia. Banyak kau. Oi, my friend. Ciao, my friend. Allah. Oh, dah dah dah. Oh, no. Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Oi, macam mana aku boleh ni silap? Tidak percaturan. Ada pak ke lah? Okay tu. Okay mas. Boleh dah cukup maharaj. It's okay, it's okay. It's worth it. Ah, dulu bounty. Kau mau, tak sampai. Oh, dah okay. Oh. Ski, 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 ski. Oh. Oh, okay, let's go. Tempat wei. Alamak, ni tadi macam tak ada effect eh. Ni satu ni apa? Kenapa? Kenapa pula ini orang attack aku? Tapi saya dapat lari. Alamak, dia ada ni. Eh. Oh. Okay. Oh. Dia tak tahu aku boleh jalan. Okay. Tolong ni, tolong ni. Aku pun tak tahu. Boleh, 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 boleh. Bismillah, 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 bismillah. Yakinlah pada diri anda. Yakinlah pada diri anda. Kenapa aku buka mamnya? Panic mam. Your mam. Aku tak tak takutnya. Yes. Allahu akbar. Kau boleh angkat sesuatu tak? Boleh, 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 boleh. Nice one, nice one. Boleh. Nice one tu. Okay, okay. Dapat tu. Cuba. Ada belakang kau. Oh. Oh. Okay, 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 okay. Woi, nasib baik. Aku kat mana tu? Ah, boleh, boleh bunuh. Boleh, bal. Oh, mati, bal. Apa tak boleh, boleh. Ah! Aku lupa nak ambil absorb sial aku tadi nak. Aku tak mana tu. Nak defending kau, fuck ke. Sini dua tu. Kau macam, macam boleh tarik kau tadi. Boleh tapi aku nak lari macam mana. Boleh dispel lah demi Didi. Aku tak dispel. Aku tengok ada 3 orang. Oh, tolong, tolong. Ambil, ambil pay, ambil pay. Ambil pay Fazrul. Tolong Fazrul. Sampai. Oh, boleh, boleh, boleh. Cun, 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 cun. Next, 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 next. Wuih. Ini kena, kenapa dia heal-nya? Aku nak damage-nya. Aduh. Oh, dah sampai. Aku heal lah. Dia akan mati tu. Pak mana? Kuih begitu panas sekali. Oh, ni Ricky baru bajet buat ni. Betul pun saya atas ni. Ho ho. Oh, okey. Okey, next one, next one, next one. Kok cem. Ah, pak bombak lah. Pergi kisah. Sakit mati aim aku bro. Mana pih? Mana pih? Pergi weh. Oh, dah lambat. Alamak, kau salah time. Salah time, salah time. Aku cuba, aku cuba, aku cuba. Boleh, boleh. Ah, oh, tak ada ni pula dah.
Okay, let's go. Okay, mock jam. Oh, dapat apa? Sedap ke tepi tu. Jangan, jangan tarik, jangan tarik. Tidak ni, tak ada harga tu budak ni. Tidak ni, harga RM1 dua je. Kerana support. Kau macam tengok level tu. Ha? Smart sikit. Sama lah. Lagi beli buku memang lah. Oh no! Ya, boleh, boleh, boleh. Ah, mampu tu. Ah, boleh. Oi. Boleh, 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 boleh. Dia ingat dia boleh bergerak ke? Ha? Dia ingat dia boleh bergerak ke? Ha? Lawan dia sebab dia Fazrul. Itu makan dia. Oh, empat orang, empat orang, empat orang. Empat orang boleh makan, empat orang. Ah. Aku nak BA, aku tak kisah siapa pun. Ah, terbuka mam pula. Lawan dia. Semua takut je. Lawan, tak lawan. Eh, dah ada satanik weh. Tak nak masuk. Yes, spider the cavern crawl.